So, kita ada ada 4 soalan. So, 14, 15, 16 dan 17. Okay, dalam implicit differentiation punya tutorial question. And then number 14 saya tak nak discuss sebab saya dah bincang dengan awak yang ini hari tu. And then this one is quite simple for me, I think. Okay, and then this one pun example dia lebih kurang sama je macam yang B tu. Okay, so saya tak akan bincang nombor 14 and then number 15 pun tak bincang sebab hari tu dah buat sama-sama dalam kelas sikit. Okay, so kalau tak boleh nak proofkan, tak boleh nak dapat jawapan akhir yang sama macam this one, try balik. Cuba lagi sekali. Okay, so kalau tak boleh juga dah cuba beberapa banyak kali, bolehlah tanya saya. Alright, so yang penting awak cuba. Okay, so kita nak discuss number 16 and 17 ball. Kalau sempat, 17 ball. Okay, so saya nak tengok nombor 16 dulu. Alright, so jom. So number 16. Okay, so let's take a look at this question. So dia kata dekat sini, given 3y square minus xy plus x square equals to 3. Okay, and then by using implicit differentiation, find the values of dy dx at x equals to 1. Okay, so you are given an implicit function. Ada satu implicit function, this one. Okay, and then dia minta awak cari values of dy dx. Values of dy dx at x equals to 1. Okay, so soalan ni dia bagi clue dekat awak sebenarnya. So, you need to find the dy dx first and then barulah awak kena cari nilai dy dx tu bila x sama dengan 1. Apa awak dapat? Okay, sebab dia kata dekat situ values. So, kalau values dia mestilah jawapan akhir awak tu mesti dalam bentuk nilai lah in a constant punya bentuk. Bukan dalam bentuk function yang ada variable of y and also x. Okay, so jom kita try solving this question by using implicit differentiation. Okay, so kalau tengok dekat soalan kita, kita ada 3y squared. So 3y squared tak ada masalah. This one boleh terus differentiate. Okay, so bila differentiate yang itu, awak akan dapat 6y dy dx. Okay, so settle untuk the first term. Okay, and then second term. So second term awak nak guna rule apa dekat situ? Can we directly differentiate it? No, we have to use product rule. Yes, exactly. So kena guna product rule. Kenapa kena guna product rule? Sebab kita ada dua function yang berbeza. Okay, so this is the first component, x. And then the second component awak adalah y. So x dengan y, dia tak boleh nak mix langsung dua tu. So bila kita nak differentiate dia, that's why kita kena pecahkan dia satu-satu dengan menggunakan product rule. Okay, so saya perasan banyak student dia careless dekat sini. Okay, so you are not applying the correct product rule. Okay, so ada student dia akan buat macam ni. Sekejap saya tunjuk contoh. Contoh yang salah lah. So bila differentiate x, y, some of you akan dapat 1 and then darabkan dengan dy dx. So mana datangnya 1 darab dy dx ni? Sebab awak differentiate x, awak dapat 1. And then awak differentiate y, awak dapat dy dx. Okay, so this is not the correct method to differentiate this type of function lah. Okay, so ini bukanlah menggunakan product rule yang betul. So kalau ikutkan product rule, kena guna uv prime plus vu prime. Ataupun vu prime plus uv prime, sama je. Okay, so kita akan applykan benda tu. So saya tulis kat sini vu prime plus uv prime. Okay, so yang atas ni, this is absolutely salah. Sama sekali. Okay, tu ajaran sesat. Right, so jangan buat. Okay, so apa yang saya nak buat sekarang adalah saya naming dulu saya punya u dengan v. So my u is x. My v is y. And then kita nak cari u prime is equals to 1, v prime. Okay, so differentiate y with respect to x. So saya akan dapat 1 dulu and then darabkan dengan dy dx. Settle. Okay, so sekarang barulah kita masukkan dalam formula of product rule. Okay, so kita nak tulis the first one adalah vu prime. So I have v is y. And then my u prime adalah 1. So saya tulis dia. Okay, and then plus kan dengan uv prime. So u adalah x. And then v prime is dy dx.
Okay, so saya padamkan kat sini. And then I bring it up. Okay, so that is the correct product rule lah. Okay, and then apa lagi yang kita belum differentiate? So sekarang saya nak differentiate x square pula. So differentiating x square will give me 2x. Right, and then jangan lupa differentiate 3 juga. So differentiate 3, differentiate a constant, awak akan dapat kosong. Okay, so ingat saya punya pesan. So once you differentiate a component, a term, so you need to differentiate the rest of the term yang ada dalam awak punya equation. Okay, so let's say awak dah differentiate this one. So awak tak boleh tinggalkan yang ini dan yang ini tanpa differentiate. Dia mesti differentiate sekali semua. Okay, so from here kita dah settle. So let's simplify this one. Saya nak hilangkan terus yang satu ni. Saya buang terus. Okay, so saya nak dy dx sahaja dekat sebelah kiri. Okay, so let's make it a step faster. Saya nak percepatkan satu step. So this one contains dy and dx. So saya terus factorizekan dia. So saya bawa dy dx keluar. Okay, so apa yang tinggal dekat dalam bracket adalah 6y plus x. Macam tu. Okay, and then yang lain tu, yang warna purple ni, y dengan 2x saya bawa terus ke sebelah kanan. So I will get negative y minus 2x. Like that. Okay, and then kita nak dy dx sahaja. So dah boleh pindahkan yang tak ada dy dx to the right hand side. So I will get dy dx is equals to negative y minus 2x over 6y plus x. This one. Dah tahu. Okay, tapi tengok balik soalan. Soalan cakap dekat situ, find the values of dy dx. So awak kena cari nilai constant. So yang ada dekat sini sekarang is not a value. This is an expression. Okay, so awak kena cari value. So macam mana nak cari value? So awak ada nilai x sama dengan 1. Okay, so x sama dengan 1 boleh ganti masuk dekat dalam ni. This is 1 and then this is 1. Tapi awak ada y lagi. So macam mana nak dapatkan nilai y? Sub into original equation. Yes, exactly. Thank you. Okay, so you just sub the value of x equals to 1 into the original equation. So original equation awak adalah yang ini. Okay, so substitute sahaja x equals to 1 masuk dekat sini. And then masukkan juga dekat sini. Okay, so saya buat dia dekat my right side first. Okay, so saya ada 3y square. And then minus with x saya dah jadi 1. So saya dapat y sahajalah. Okay, and then 1 square. So 1 square is 1 equals to 3. So let's move everything to the left hand side. So saya dapat 3y square minus y minus 2 is equals to 0. Okay, so from here boleh terus tekan calculator. So what do you get for this one? Kita dapat y equals to 1 and negative 2 over 3. So put it in a bracket first. So y minus 1. Okay, and then saya ada 3y plus 2 equals to 0. Okay, which will give me y equals to 1 and then y equals to negative 2 over 3. So saya ada dua nilai y. This is my first value. This is my second value of y. Okay, so what do you need to do right now adalah substitutekan nilai x dan y awak one by one. Okay, so first kita masukkan x equals to 1 and y equals to 1. Masukkan kat dalam ni. And then second time awak masukkan pula x equals to 1 dengan y equals to negative 2 over 3. Just substitute inside the expression. So awak akan dapat dua nilai yang berbeza. Okay. Semua okey ke? Okay, Miss. Okay. Okay, Miss. Alright. So awak rasa senang tak soalan dia? Yang bentuk macam ni. Do you think it's easy for you? Boleh lah. So. Boleh lah, Miss. Boleh lah. Okay. So biasakan diri awak dengan soalan-soalan macam ni. This is the example of PSPM question. Okay. So kejap saya nak betulkan something. Saya rasa saya tersalah tulis dekat sini. This is supposed to be negative sebab kita ada negatif dekat depan ni. Ya.
right? And then dia akan jadi plus lah dekat sebelah kanan. This is going to be plus as well. Okay, betul-betul. Alright, so settlekan sendiri dekat sini. Okay, so let's say lah, contoh lah, soalan ni dia ada probably 6 marks or 8, lebih kurang. Okay, so kalau lah awak just stop your working dekat sini, okay, so awak akan hilang separuh markah lah. Sebab kalau ikutkan banyak markah yang belakang ni. So awak cari nilai Y and then you substitute the value of X and Y yang awak dapat masuk dalam ni. So that is gonna be 2 marks at most. No, at most, at least 2 marks. Okay, so baca soalan betul-betul, read the question carefully. Itu adalah the key of answering PSPM question. Any question lah sebenarnya. Kena baca soalan betul-betul. Soalan minta awak cari sampai apa sebenarnya. Okay, so and then dia bagi clue lah dekat sini. Dia kata values. So bila values, dia mesti ada more than one value. Dia dah cakap dah awal-awal dekat situ, values. Alright, so that is for question number 16. Okay, so kita tengok kat sini. So number 16 saya dah settle. Okay, so number 17, do you guys have any problem? Saya ada masa lagi dalam 10 minit lebih kurang saya target before saya masuk 9.5. Nombor 17, ada masalah tak? Ifsam? Ifsam? Tak ada, Miss. Tak ada. Okay. Number 17 bola. Kejap. So ada kawan awak request untuk saya discuss 17B. Okay, let's read the question first. Okay, so kita baca soalan sama-sama dulu. Saya bagi jalan kerja sikit and then boleh sama sendiri daripada situ. Okay, so dia cakap dekat situ by using implicit differentiation. So just focus on the second part, D part. Okay, and then we need to find the value of dy dx if 1 over y minus 1 over x is equals to 3 when x is equals to 1 over 2. Okay, so again dekat sini dia nak kita cari value. So jawapan akhir awak sepatutnya berhenti setelah awak dapat value, not an expression. Okay, so kalau kita jumpa soalan macam ni, first kita memang akan cari dy dx dulu lah. So kita akan differentiate dia dulu before awak masukkan nilai x dengan y. Okay, so bila kita differentiate, before awak boleh differentiate, so untuk memudahkan awak punya hidup, awak nampak je fraction macam ni, awak terus jadikan dia dalam bentuk index. Maksud saya, kita akan jadikan dia kuasa yang ada negatif. Okay, so 1 over y will give me y power of negative 1. And 1 over x will give me x to the power of negative 1. Which is sama dengan 3. Okay, so bila dah jadi bentuk macam ni, barulah mudah sebenarnya untuk awak differentiate dia. Okay, so let's differentiate this one. So always remember kalau awak ada y and then awak nak differentiate dia with respect to x. So kat belakang tu mesti kena letak dy dx lah. So sekarang saya ada y equals to negative 1. So differentiate saya dapat negative y. And then power dia dah jadi tolak 1. So tolak 2. And then darabkan sahaja dekat belakang dengan dy dx. Just like that. Okay. And then sekarang saya nak differentiate yang ini pula. So we bring this power in front. So saya dapat positif dekat situ. And then salin balik x. So power sekarang dah tolak 1. Jadi negatif 2. So equals to 3. 3 pun kena differentiate juga. Jangan tertinggal. So dapatlah 0. Saya tak dekat situ. Okay. So sekarang kita nak dy dx sahaja. Okay. So lagi satu, kalau nak mudahkan lagi, awak boleh tukar balik yang ini. You change this one first into power positive. So macam mana nak jadikan dia power positive? Dia kena bertukar kembali menjadi fraction. Okay, so apa yang saya dapat dekat sini is negative 1 over y square. And then dy dx plus 1 over x squared equals to 0. Okay, so pindahkan yang mana tak ada kaitan dengan dy dx. So saya dapat 1 over y square dy dx equals to negative 1 over x squared. This one. Okay, sebab dia positif dekat sebelah kiri, pindah kat sebelah kanan, dia jadi tolak lah. Okay, and then sikit lagi,
So saya nak bawakan y square ni to the right hand side. So dia jadi darab. Right? And then kita ada negatif dengan negatif. So this is cancel. Okay. So saya dapatlah dekat sini dy dx sama dengan y square over x square. Settle. Okay, so this is an expression for dy dx. Tapi tak siap lagi. Sebab soalan minta kita find the value. So awak kena masukkan x equals to 1. Masuk kat dalam. Okay, tapi awak tak tahu nilai y. So macam mana nak cari y? Masuk dulu y dekat sini. Cari dulu y. Okay, so daripada sini saya atas sendirilah. Saya nak awak sama sendiri. Okay, Nuriana ada ke dalam ni? Boleh faham ke? Boleh, Miss. Boleh. Okay, good. Okay, setuju. Okay. Alright, so let's continue to 9.5. Okay, so dah tak ada soalan untuk 9.4. Saya dah tak ada reverse dah lepas ni. Okay, tak ada soalan. Tak ada soalan 1. Tak ada soalan 2. Tak ada soalan 3. Okay, kita tutup. Alright, setuju. So let's go to 9.5. Okay, parametric differentiation. Okay, so what have you learned in parametric differentiation? Apa yang awak dah belajar dalam parametric differentiation? Ke tak belajar apa-apa? Ke belum belajar lagi? Cepat guys. What have you learned? Ke awak pun tak faham benda yang aku belajar ni? Risau pula. Hello? Hello? Second order derivative. Okay, so awak belajar macam mana nak cari the second order derivative. Alright, so kalau ikutkan, apa formula second order derivative dia? So saya ada d square y dx square. Okay, which is equal to? D over dt. D over dt. Okay, and then? Dy over dx. Dy dx. And then? dt over dx. dt over dx. Okay, thank you. Alright, so this is how to find the second derivative dalam parametric differentiation. Okay, so tapi dia ada apa saya cakap sebenarnya? Okay, so formula ni sebenarnya datang daripada something else lah. Okay, so kalau ikutkan the first derivative adalah dy dx. Okay, saya tulis first derivative dulu. So I have dy dx. Okay, so the concept of parametric differentiation adalah awak akan menggunakan chain rule. Okay, so kita akan ada dy dekat atas. Okay, so chain rule mesti kena ingat. So kita akan pecahkan dy dengan dx ni into two parts. Okay, so the first part will contain dy over something. And then the second part will contain something over dx. Saya dah tengah dah. Okay, so apa yang kita nak letak dekat tempat kosong ini based on parametric differentiation adalah kita akan letak dt. Sebab kita ada variable of t dalam kita punya x and also y. So we are going to put dt dekat bawah dengan dt dekat atas. Okay, so this is first derivative. Okay, so second derivative, saya pindahkan yang ni ke bawah sikit. So kalau ikutkan second derivative maksudnya kita akan differentiate lagi sekali this one. Okay, so that is what second derivative tells you. Okay, so sebenarnya saya nak cari, so my subject is d square y dx square. Okay, so based on our knowledge, based on kita punya understanding, so kita akan differentiate lagi sekali dy dx kita. So meaning that I need to find d dx of dy dx. This one. Okay, so saya kena differentiate my first derivative. Okay, so first derivative kita, dia dah ada formula dia sendiri tadi. So saya just substitute je balik. So I have d dx and then dy dx saya adalah sama dengan semua ini. So saya ganti masuk. Okay, so let me just copy this one.
copy and then paste it dekat sini. Okay, now I put bracket dekat luar. This one. Okay, tidak saya pindahkan lagi ke bawah. Alright, and then daripada sini saya rearrange saya punya equation. So saya bawa yang ini ke dalam dan saya letak dt ni keluar. So kita akan dapat d dekat atas sama je. So I have d dt. Okay, and then I differentiate dy dx. Okay, and then just multiplykan dia with dt over dx. Okay, so based on this one, we know that kita kena differentiate. This maksudnya kita akan differentiate dy dx with respect to t. Okay, and then just multiplykan sahaja belakang dia dengan dt over dx. Okay, so sama juga dengan formula yang ada dekat bawah ni. So ini adalah sebenarnya macam mana on how to get the formula of second derivative yang awak belajar tu. Okay, boleh ke semua orang? Boleh, Boleh, Miss. Miss. Okay, good. Alright, so soalan memang dia takkan tanyalah prove the second derivative formula, no, tak ada. So fokus kita bukanlah untuk proving the formula, our focus is in finding the derivative itself. Okay, so tengok dekat sini, dekat sebelah kanan ni sekarang, I have a question. Okay, so awak akan belajar soalan yang macam ni, you will find this type of question masa awak dekat chapter 10 nanti. Minggu depan kita akan belajar. Okay, so chapter 10 adalah applications of differentiation lah. So kalau ikutkan soalan ni, so this one, dekat bawah ni. Okay, so kalau ikutkan soalan ini sekarang, dia minta kita find the rate of change of water level. Okay, so yang ni tak apa, awak tak faham pun tak apa je. Saya just nak tunjukkan sahaja application of parametric dekat awak. So soalan minta kita find the rate of change of water level. Okay, so kalau ikutkan the rate of change, sebenarnya dia akan ada dt dekat bawah. Okay, and then a rate of change of water level. Water level adalah ketinggian, so dia adalah dh. Okay, so awak nak cari dh dt sebenarnya dekat sini. So this one dia akan menggunakan konsep chain rule juga. Okay, chain rule based on parametric. So we know that kalau chain rule kita akan buat dia dh over something and then multiply with something over dt. Okay, so the idea here is you need to find something, a variable yang dikongsi bersama oleh h dan juga t. Okay, so kalau tak silap saya dekat sini dia sepatutnya dv lah. dv, ni pun dv. Okay, so you need to find what is dh dv and then you need to multiply it with dv over dt. Okay, so soalan yang ini nanti awak akan jumpa dalam chapter 10. Dia sangat senang je sebenarnya, dia tak susah pun. Nanti kita akan belajar lah macam mana. Okay, so saya terlupa nak explain something. So this is my example of parametric. Okay, so kenapa dia dipanggil parametric differentiation sebenarnya? Okay, so kalau ikutkan dalam 9.1, 9.2, 9.3 semua, equation dan soalan-soalan differentiation yang awak jumpa, dia contain x dengan y dalam satu equation yang sama. Okay, so contohnya awak ada x equals to y square. Awak ada xy equals to x plus 1. So x dengan y awak tu duduk sekali dalam satu equation yang sama. Tapi dalam parametrik, x dengan x dengan y awak tu dia berpisah. Okay, so macam ni. So x awak is equals to 40 and y is equals to 2t squared. Okay, so x and y is what we call as variable. These two are variables. Okay, and then t dekat sini kita panggil dia sebagai parameter. Boleh faham ke? Parameter. Okay, so depends lah dekat soalan tu. Kadang-kadang dia boleh bagi parameter selain daripada t. Okay, so kadang-kadang dia boleh bagi dalam bentuk A ke, V ke, Z ke, mana-mana lah ikut. Tapi kebiasaannya kalau parametric differentiation memang kita punya parameter tu t sahajalah, bukan yang selain daripada t. Okay, variable kita hanyalah x dan y sahaja. Okay, so bila tengok dekat sini, kita ada x dengan y separately. Okay, so biasanya x dengan y kita combine. So kita boleh terus cari dy dx. Tapi bila dia terpisah macam ni, apa yang awak boleh buat?
Okay, so daripada sini, from X dengan 40, you can find dx dt. So from X, kita boleh cari dx dt. Okay, and then from Y, kita boleh cari dy over dt. Okay, tapi kita bukan nak cari dx dt dengan dy dt. Kita nak cari dy dx. So we want to find dy dx. Okay, so dy dx kita ni dia terpecah. Kalau awak tengok, x dekat sini, y dekat sini. So bila dia terpisah macam tu, kita hanya boleh guna satu rule sahaja, which is chain rule. Okay, so kalau chain rule, we know that dia adalah dy over something darab dengan something over dx. Okay, so kita ada dt dekat bawah ni. So gantikan sahaja dengan dy dt dengan dt dx. Okay, so dy dt tak ada masalah, terus dapat this one. Tapi kita sekarang nak dt dx, cumanya kita ada dx dt. So macam mana nak buat? Kita terbalikkan sahaja. Jadikan dia 1 over something. Itu sahaja. Okay, semua orang okay ke setakat ni? Okay, Miss. Alright. Okay, so jom kita discuss tutorial question lah terus. So soalan nombor berapa? 20 dan 21. So let's take a look at 20 first. Question 20 and 21 ya. 21 in the simplest form. Let's evaluate. Okay, kejap. This one disuruh cari second derivative. Saya terus pergi 21 lah. Okay, so jom. Alright, so let's take a look at question number 21. So baca soalan betul-betul. If x is equals to cosecant cube t and y is equals to cos 2t, find dy dx in the simplest form. Okay, so dia minta kita cari dulu dy dx dalam bentuk yang paling mudah, and then barulah kita evaluate dy dx when t is equals to pi over 6. Okay, so dekat sini kita ada variable x and y. So Adam bagi kita, this is my x and then this is my y. Okay, so kita cari dulu dy dx. So macam mana nak cari dy dx? Kena cari dx dt dan dy dt dululah. So from here, I can find dx dt. X dt. Okay, so what is my dx dt? Macam mana nak differentiate cosecant cube? Any idea? How to differentiate cosecant cube? Tak ada idea? Okay, so let me give you a clue. Sorry. Alright, so bila kita ada trigo function yang ada kuasa, so tak kisahlah kuasa 2, kuasa 3, kuasa separuh, kuasa 1/3 and so on. Awak boleh tukar dulu bentuk dia. You can change the form into cosecant t and then you put bracket cube dekat luar. This one. Okay, so bila nampak macam ni, what rule can you use to differentiate this function? Power rule. Yes, exactly. So, bila nampak power je, boleh terus guna power rule. Okay, so macam mana nak guna power rule? So, kita ada power, bawa power ke depan. So, saya akan ada 3. And then I copy whatever that I have inside the bracket. So, I have cosecant t. Okay, and then the power will now be reduced by 1. So, 3 tolak 1 dapat 2. Okay, tapi tak settle lagi. So, kena darab dengan hasil differentiate cosecant. Differentiate cosecant dapat apa guys? Tengok dalam nota. Differentiate cosecant. What do you get? Negative cotangent cosecant dy dt dx. Okay, kejap So, lagi sekali. Negative cotangent t cosecant t dt dx. Okay. Okay. This one.
Okay, so dt dx. Okay, so yang belakang ni tak perlu. Nick, this one doesn't have to. No need to. Okay, sebab kita ada sekarang ni function in term of t, in variable of t. And memang kita nak differentiate dia with respect to t. Okay, so this one tak perlu dekat belakang ni. This is not an implicit differentiation. Okay, so differentiating cosecant will give you this one lah. Negative cotangent cosecant t. Yeah. Okay, so let's rearrange this one. Kita susun. So apa yang saya akan dapat is saya letak negatif ke depan. So I have negative 3. Okay, and then I have cosecant t dengan cosecant t. So saya ada square, this one ada kuasa 1. So sekarang dia jadi kuasa 3. So I have cosecant t cube. Oh. Okay, and then I have cotangent. This one. Okay, so sekarang soalan minta dalam bentuk yang paling mudah, in the simplest form. Okay, so kalau ikutkan, bila soalan kata dalam bentuk yang paling simple, kita akan tukarkan apa yang kita ada menjadi trigo function yang contain sine, cosine dan juga tangent sahaja. Okay, so kita akan tukarkan ke semua-semua ni, cosecant dengan cot ni into the form of sine dan juga cos dan juga tangent. Itu sahaja. Okay, so kalau ikutkan, cosecant sama dengan apa? One over What sine. is cosecant equal? Betul, exactly. So kita ada 1 over sine dekat situ. So I will have negative 3 and then 1 over sine t. Cube. Sine t and then saya letak cube dekat sini lah. Benda yang sama sahaja. Okay, and then what about cotangent? Cotangent sama dengan apa? Cos t over sine t. Cos t over sine t, exactly. So I have cos t over sine t. Okay, so let's simplify lagi this one. So saya ada sine dengan sine, saya combinekan sahaja. So I will have negative 3 cos t over sine power of 4t. Okay, so this is my final answer. Tapi kan kenapa saya rasa jawapan dia macam lain Kejap 21. Oh. Iya. Dia beza sikit. Kejap Kenapa dia berbeza? Oh. Cakaman. Kita tak siap lagi lah. Patutlah pun. Kejap guys. Ni kawan terlupa. Okay. So kita baru cari dx dt. Kita belum cari lagi dy dx. Yes, exactly. I'm sorry guys. Okay. So let's continue. Okay. So this is my dx dt. Alright. So sekarang kita nak cari dy dt pula. Okay. Baru betul. So now let's find dy dt next. So dy dt. Okay. So just differentiate y with respect to t. Okay, so sekarang kita ada cos 2t. So cos 2t differentiate dapat apa? Differentiating a cos will give you a negative Sign. Yes, okay. So awak akan dapat negative sign and then salin sahaja dia punya angle which is 2t. Okay, and then don't forget to multiply with the derivative of 2t which is 2. This one. So saya percantikkan dia, saya susun dia negatif 2 dekat depan and then I have sin 2t dekat sini. Okay, settle dekat situ. Okay, so sekarang let's combine these two derivative that we have into one chain rule. So I have dy dx is equals to dy dt multiply with dt dx.
Okay, so dy dt tak ada masalah. So awak akan terus salin sahaja the negative 2 sin 2t. Okay, and then dt dx. So macam mana kita nak dapatkan dt dx? Awak ada dx dt. What do you need to do? Chain rule. Tak perlu. No need chain rule. Ni, this one, awak ada dx dt, tapi awak nak cari dt dx. Apa beza dua ni? Reciprocal. Yes, betul. Dia reciprocal sahaja. Okay. So, in order to find dt dx, you just need to divide your dx dt. Letakkan yang ini dekat bawah sahaja. Okay. So, saya tulis dia macam ni. So, I just multiply it with 1 over my function dekat sini. So, I just copy this one and I put it over here. Sorry. Copy, paste. Like that. Okay, so bila dia jadi bentuk macam ni, macam mana kita nak mempermudahkan dia adalah awak tukar sahaja kedudukan denominator naik atas, numerator turun bawah. Okay, so let's take a look macam mana dia jadi. So you will have negative 2. Oh, kita ada negatif. Kita ada constant. So awak ada negatif 2, awak ada negatif 3. Combinekan constant dengan constant. So you will get 2 over 3. Okay, and then saya ada sin 2t. Okay, so yang bawah tadi tu dah tukar atas dengan bawah. So I get sin power of 4t. And then divide with cos t. Okay, so can we simplify it some more? Boleh tak nak mempermudahkan lagi kita punya expression sekarang? Double angle formula for sin 2t. Betul. So double angle formula for sin 2t sama dengan apa? 2 sin t cos t. 2 sin t cos t. Thank you. Okay, so sekarang kita boleh gunakan double angles. Awak boleh permudahkan dia lagi sebenarnya. So you will have 2 sin t cos t. Substitute sahaja masuk ke dalam awak punya formula of double angle. Okay, so kita akan dapat dekat sini. So saya nak simplify terus. I have 2 and 2. So it's gonna be 4. Dapat 4 dekat situ. So 4 over 3. Okay, and then I have cos dengan cos. So dia jadi cancel. Okay, so cos dah hilang. Okay, and then lastly saya ada sin dengan sin. So saya dapat sin kuasa 5. Okay, settle. So this is the simplest form. Boleh ke semua orang? Boleh, Miss. Boleh. Okay, good. Alright, so tak settle lagi ni. So kita baru tulis dia dalam bentuk yang paling simple. So sekarang what you just need to do is to substitute this value. T equals to pi over 6. Masukkan sahaja. Okay, so nak cara penulisan yang kemas adalah seperti ini. So kita akan tulis when T is equals to pi over 6. Okay, so apa nilai yang awak dapat? So kita akan dapat dy dx sama dengan 4 over 3 and then times with sine power of 5 pi over 3. Pi over 6. So just tekan je kalkulator terus dapat jawapan. So kalau ikutkan jawapan kita berapa tak? Tengok sikit. Sebelah. Jawapan kita adalah 1 over 24. Yep. Okay, so saya akan dapat 1 over 24. This one. Okay, so dalam kalkulator awak dia tak ada this type of function. So dia cuma ada 5 ni dekat luar. Maksud saya adalah nanti bila tekan calculator, you need to bring the power of 5 outside dekat sini.
Bukan dekat sini. Okay, itu sahaja. Is everyone okay? Do you have any question? Okay, Miss. Okay. Alright. So, awak ada kelas ke lepas ni? Ada Miss. Ada. H31 ada. Tiada, Miss. Ya ada. So, tu siapa tu? H33 ke tu? H32. H32. H32 tak ada. Oh, so. Okay. So, sekejap. Ada orang angkat tangan. Tan, kenapa angkat tangan? Ada soalan ke? Tak ada. Tak ada soalan dah. Okay. So, ada masa lagi 2 minit. Before saya boleh habiskan kelas terus. Saya tengok soalan nombor 20 kejap. Sekejap je. So, number 20. Kita terus tengok dekat sini lah. Cara saya solvekan dia. 20. This one. Okay. So, this is my question number 20. So, dia cakap dekat situ, find the values of dy dx and d square y dx square. So, kita kena cari second derivative and the first derivative punya nilai lah when x is equals to 2 for x blah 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 blah. Okay. So, untuk soalan yang macam ni, okay. So, awak jangan tengok dulu perkataan values ni. Just find the first and second derivative sahaja dulu. Okay. So, macam mana nak cari first derivative? Gunakan sahajalah formula of chain rule yang awak dah belajar. This one. Okay. And then macam mana nak cari second derivative? Gunakan formula ni. So, ini pun awak dah hafal dah. Okay. So, just apply this formula into your question lah. So, awak akan dapat dy dx is equals to t square and then second derivative pun sama juga. You will still get t square. Okay. So, bila dah dapat the first and second derivative, just substitute the value of t equals to e. Sorry. Okay. So, kalau ikutkan soalan ni, dia minta kita masukkan nilai x equals to 2. Okay. Tapi bila kita tengok dekat kita punya jawapan, this one. So, this is my dy dx and d square y dx. Dekat sini saya ada variable t. Saya ada parameter t dekat dalam tu. So, macam mana saya nak dapatkan nilai t saya tu apa? Okay, soalan dah bagi clue dah. Dia dah cakap dah dekat sini x sama dengan 2. So, daripada sini awak boleh masukkan dekat dalam yang ini untuk cari nilai t awak tu berapa. Okay, so that's why lah saya buat yang dekat belah kanan ni. That's why saya akan dapat E is equals to T. T is equals to E. So just substitute sahaja terus dapat jawapan. Okay, itu sahaja. Boleh ke?